นี่เดือนละแต่โอเคนะครับยังยังตั้งที่นี่นะครับตั้งตาลีสิบังตั้งตาลีสิบังนี่กลับตั้งกันบังนี่กลับmenarik betul. Sini banyak daripada seling. Kerja kita. Kalah yang pertama. Kalah juga. Rekod tak? Rekod. Lama dia rekod. Rekod kan? Ha, rekod. Rekod. Parasailing tak benar-benar lah. Aku semua ke? Betul dia lima kan? Not bad lah sini. Boleh naik lah. Ni apa nama? Pulau Mamutik. Island. Celup!
rambut dah. Okey, kita nak mendarat. Okay. Selamat, Bapak. Tengok kan.